Hello, Syafiq. Hello. Hari ni, just to remind you, hari ni Kak Sarah nak start, nak habiskan bab 4 untuk tingkatan 4. Okay, like I said last week, okay, hello. Untuk bab 4 dia memang betul-betul consider dia sebagai asas untuk apa yang kita belajar untuk bab 5, bab 6, bab 7 dan so on, and of course dalam form 5 as well, because when it comes to bab 4, it's really about kenapa adanya orang di Tanah Melayu ataupun penduduk tempatan di Sabah dan Sarawak yang betul-betul anti-British ataupun betul-betul ingin bekerjasama, or before diorang nak bekerjasama is macam mana diorang nak dapatkan kemerdekaan. Before we even do all of that, kita perlu faham kenapa kita orang menentang British in the first place selepas Perang Dunia Kedua. Alright, so hello everybody turning up today. Hari ni Kak Sarah nak tengok this page is page 113. So dari last week kita orang dah belajar tentang peristiwa sungkit berdarah. I don't know whether I got a chance to tell you guys kenapa dia orang panggil peristiwa ini dikenali sebagai sungkit berdarah, because sungkit ni dia ada mengena dengan apa kita belajar form 2. You guys actually learn about Sabah dan Sarawak, dan kita belajar tentang budaya dan juga kraftangan dan juga macam what are the things that is actually important to the Sarawakian culture, and one of the things that's most important untuk diorang is diorang punya macam their cloth. They have a very special ceremonial cloth called puas sungkit. I'll show you a picture of it later. Okay, so this sungkit is that's why they call it sungkit berdarah, because what did Rosli Dobi do? He killed Sir Duncan Stewart kan, so obviously berdarah. Okay, so sekarang kita kena tahu kalau ada yang betul-betul yang anti penyerahan Sarawak kepada British, ada juga yang menyokong penyerahan Sarawak. And must got reason why. Again, it's not just because aku suka British, so boom, I akan sokong penyerahan Sarawak. Tidak. Dia mesti ada faktor yang can use punya answer lah. So di sebalik penentangan terhadap penyerahan Sarawak, kita ada penyokong penyerahan seperti Datuk Datu Bandar Abang Haji Mustafa dan juga Datu Amar Abang Haji Sulaiman. Jangan lupa guys, Datu Bandar, all of this is just gelaran yang diberi kepada macam pembesar mereka di Sarawak. Okay, so apakah faktor mereka? Nombor satu, diorang rasa kalau British masuk, diorang akan memajukan negeri Sarawak. As you guys already know, okay, memang Sarawak selepas Perang Dunia Kedua mengalami banyak kemusnahan. Itu salah satu faktor kenapa Charles Vanderbroek nak menyerahkan Sarawak kepada British, because Charles Vanderbroek cakap, saya dah lah tua, saya dah lah uzur, most importantly saya dah tak ada duit. Kalau whatever money he has, he only wants it for himself, right? Okay, so here kalau kita tengok gambar, I don't think they have a picture here. Okay, but for example kalau kita tengok sini, kat Sarawak internet, hopefully this one is in Sabah, bukan di Sarawak. So for example, nampak ada kebakaran di hospital awam di Jesselton, which is Kota Kinabalu today. Kalau tengok tu, diorang punya hospital boleh dimusnahkan macam tu, you rasa lah there's so many other places that the Brook family kena macam naikkan semula. So obviously Brook family don't have money, right? So what do? Datuk Bandar Abang Haji Mustafa cakap, tak apalah, apa kata kita serahkan Sarawak kepada British, kerana kita tahu British memang ada modal. Okay, ada modal, and on top of that, British boleh tolong kita majukan Sarawak. Dari apa? Dari aspek apa? Obviously dari segi politik, can give us the training that we need, okay, untuk bagi kita pendedahan macam mana nak jaga negeri sendiri. Dari segi perhubungan atau perdagangan, pertanian, pendidikan, kesihatan, whatever you name it, apa yang British boleh tolong buat, Datu Bandar Abang Haji Mustafa ni cakap, I yakin British memang akan tolong kita. Okay, so that's one. Nombor dua ialah untuk memajukan penduduk tempatan. Simple guys, kalau British masuk dapat memajukan negeri Sarawak, then obviously rakyat pun dapat dimajukan. How so? Ada golongan pro penyerahan. When you see the word, the perkataan pro penyerahan, it means that they are for penyerahan. Okay, they don't nak penyerahan Sarawak. Remember, pro is the opposite of anti. Okay, so menubuhkan Young Malay Association, YMA. Why they call Young Malay Association, guys? Because they are young Malays grouping together in Sarawak. What do they want? Mereka ingin menggalakkan kemajuan siapa? Kemajuan orang Melayu dalam bidang ekonomi dan sosial di Sarawak. So, diorang cakap simple. Sebagai YMA, kita orang tahu, orang Melayu di Sarawak memang banyak mundur. A lot of them are behind. Right? And because a lot of them behind, banyak yang ketinggalan dari pelbagai aspek. Tak cukup belajar, tak cukup duit, tak cukup makan. So YMA, alright,
are there in order to membantu orang Melayu. How so? Tolong diorang dalam bidang pelajaran, mungkin tolong diorang dalam bidang agama ataupun dalam bidang sukan. Apa yang boleh memajukan penduduk tempatan, most importantly, penduduk Melayu di Sarawak. Okay, so diorang buka satu cawangan di Sibu, one in Kalaka, one more in Miri. So all the big cities lah, or the bigger cities in Sarawak. Okay, and of course, kalau kita dapat majukan negeri, majukan penduduk kita, of course kita dapat peluang pekerjaan. Kalau kita orang nak kemajuan, macam mana kita nak tetap maju or continue to be maju if kita orang tak ada pekerjaan? No point kita orang semua pandai, kita orang pergi sekolah tapi tak ada kerja. Tak ada kerja, tak ada makan guys, and then we all die, right? So here, peluang pekerjaan most importantly dalam perkhidmatan awam. Kita dapat kerja dengan kerajaan British yang jaga Sarawak. So here, ramai golongan intelektual diberi peluang untuk mengisi jawatan tinggi. This is something that kita sebenarnya dah nampak dalam bab 3, kita belajar tentang Jepun. Bila Jepun menduduki tanah Melayu, and even for Sarawak, banyak Jepun yang datang merupakan tentera Jepun, right? So tak banyak pegawai. And that's why they decided, okay, apa kata I bagi training, I buka sekolah latihan untuk orang penduduk tempatan, tolong diorang macam follow the ways of the Japanese, for example, okay, and then after that, I bagi diorang jawatan. So ini memang is something that we can consider to be benda yang macam positif lah untuk penduduk tempatan kerana kita dapat menjawat jawatan tinggi. Remember guys, the more we climb the steps, meaning that today you get promotion, next year you get another promotion, 10 years from now you get another promotion, become boss, and then on top of the boss you got bigger boss. All of these guys is tanggungjawab. Okay, ini bukan cerita ramal, okay, ini bukan TV3 yang macam, oh saya jadi bos, I call and buat kontrak 50 juta, tak ada guys. Ini semua dikenali sebagai tanggungjawab. So kalau kita dapat jawatan tinggi, lebih banyak tanggungjawab kita, lebih banyak benda yang kita orang kena make sure that, oh kalau benda ni macam gagal di negeri kita, siapa yang sebenarnya will be responsible for this? Oh me, because I'm the one in charge. Faham tak? Okay, on top of that, kita orang pun ada perkhidmatan kerajaan seperti peguam, doktor dan jurutera. Apa itu jurutera guys? Jurutera is engineer. Okay, engineer you really need it, especially for any sort of pembangunan di negeri kita. Okay, so that's why kalau kita orang dah dapat kerja, and then kita dapat pendedahan, kita dapat jawatan, kita tunjuk British yang kita boleh buat kerja ni, then obviously eventually British akan bagi kita taraf berkerajaan sendiri. Nampak dia semua ada domino effect guys. Kalau kita buat betul, we're going to show the British and eventually we're going to get what we want, and that is to berkerajaan sendiri. Taraf berkerajaan sendiri means that we are going to get our independence. Understand? So that is some of the reasons why, not because diorang macam ampu-ampu dengan British, not because diorang macam suka sangat orang putih. Tidak guys, mesti ada faktor yang betul, faktor yang benar, and of course all the faktor yang kita yang yang betul-betul nak menyerahkan Sarawak kepada British. All of this is to make sure that kita orang dapat manfaat. What is manfaat guys? Get benefit. Okay, we must get benefit from British. Okay, and these are the 3 reasons why. Okay, so that is Sarawak. Alright. And so, okay lah, we saw. Dia agak ekstrim lah. Yang betul-betul anti penyerahan nampak lah. Okay, kita ada nampak macam Rosli Dobi. And then lepas tu, yang menyokong all because kita nak memajukan negeri kita. Most importantly now, we're going to go on to Sabah. I think I told you guys before, dengan Sabah ni, Sabah punya pendedahan dari segi pendidikan memang tak setinggi dan tak sehebat di Sarawak. Okay, because di Sarawak ingat dia orang punya kerajaan sebelum British datang ialah kerajaan Brooke, right? James Brooke, Charles Vanner Brooke, before Charles Vanner Brooke, Charles Brooke, and then you can even look at Anthony Brooke, right? Anak saudara Charles Vanner Brooke yang ada hubungan yang baik dengan penduduk tempatan di Sarawak. So a lot of them, banyak dia orang punya dasar dia orang di Sarawak tu memang nak memajukan rakyat mereka ataupun nak tolong penduduk tempatan di Sarawak. Okay, tetapi di Sabah kita kena ingat di Sabah mereka dikendalikan oleh SBUB, right? Syarikat Borneo Utara British. Ini merupakan sebuah company, syarikat. And ingat, kalau syarikat, what is the purpose? Tak kisahlah hari ni kalau kita nak buka kad
cupcake business ke, kat sana nak buka business nak jual teh ke, nak buka kedai baju ke. At the end of the day, why are we doing all of this? Untuk dapatkan profit, right? We want to make money. So untuk SBUB, bila diorang sampai di Sabah, diorang tak kisah tentang pembangunan Sabah. Apa pembangunan yang dijalankan di Sabah hanya untuk bisnes diorang sahaja, hanya untuk kepentingan ekonomi. So untuk rakyat ataupun penduduk tempatan di Sabah, they are really very left behind. Banyak yang ketinggalan. So bila tentera Jepun menyerah kalah di Sabah, British Military Administration, we already studied this all the way at the beginning of the chapter, diperkenalkan di Sabah, di mana Kota Kinabalu dibebaskan oleh daripada kawalan tentera Jepun 28 September 1945, Sandakan diberi balik kepada British 19 Oktober 1945. Okay, and who is BMA diketuai oleh siapa? CFC McCaskey. Okay, again sama, BMA di Tanah Melayu sama dengan BMA di Sarawak, sama dengan BMA di Sabah, iaitu untuk mengembalikan keamanan dan juga ketenteraman negeri. Okay, so you guys can see bila BMA tu sampai kat Kudat di Sabah, BMA di Labuan, memang actually ada banyak yang happy lah. Bukan happy sebab kita nampak orang putih macam wah, kita orang punya like hero kita. More like kita orang nampak macam oh my god, finally somebody here said they're going to come and save us. Okay, but as we already know, BMA cannot last forever. Military administration ni hanya untuk mengembalikan keamanan di negeri Sabah. Okay, so let's talk about kenapa Sabah diberikan kepada British. Kenapa tak bagi balik kat SBUB? Remember, SBUB is a syarikat. If they don't make money, the company will, as the Chinese say, caklap, right? It will tutup, right? Close shop. So sini penyerahan Sabah kepada British. SBUB menandatangani perjanjian dengan British 26 Jun 1946 untuk Sabah dijadikan tanah jajahan British. That means officially given up to the British. And remember, the word tanah jajahan means that you are a colony. You belong to the British. You're owned by the British. Okay, that is why bila kita dijadikan tanah jajahan, and this is something kita nampak dengan Malayan Union, okay, pentadbiran negeri kita mesti ditadbir oleh seorang governor. Okay, a governor is usually, always remember guys, I told you before, the moment you nampak dia punya title dia punya gelaran dia, and siapa ketua negeri itu merupakan seorang governor, you already know kawasan itu memang tanah jajahan. Okay, so governor itu bertindak sebagai ketua kerajaan. That means he is the number one guy. He's like the Perdana Menteri of Sabah at that time. And so the governor British yang pertama ialah Sir Edward Twining. Actually, I really don't know how to pronounce it. Some people say Twining, some people say Twining. We just know it's Sir Edward Twining. Okay. So number one, kenapa SBUB serahkan Sabah kepada British? Kerana mereka ingin memenuhi kepentingan British. Okay, so not like SBUB nak bagi macam, oh sila ambil, I want to help you. It's more like British cakap, I perlukan tempat baru sebenarnya. Okay, so at that time, Perdana Menteri mereka di Britain ialah Clement Attlee, the same guy we've talked about in this chapter. At that time, sedang menyelesaikan soal pemberian kemerdekaan kepada beberapa tempat. At that time, dia ada drama di Sri Lanka. I told you guys already, is Ceylon, right? Which is a island off the coast of India. And of course, the India itself, kita dah belajar bab 2 tentang nasionalisme. Kita dah belajar tentang Mahatma Gandhi. You already know about Jawaharlal Nehru. You already know about Pakistan. And then kita ada Burma, which is Myanmar today. So memang tiga-tiga tempat ni diorang nak dapat kemerdekaan. Ataupun at that time memang ada banyak mogok lah, banyak yang betul-betul memperjuangkan nasionalisme. So the British macam fine, I tak nak drama dengan you guys, I let you all go. Okay? But if I let Sri Lanka go, I let India go, I let Burma go, semua hal-hal ekonomi I macam mana? Ya, I masih ada kepentingan ekonomi di negeri-negeri tersebut atau negara tersebut, tetapi I still want people to like take things from. So if I let these guys go, I need a new place. And where is the new place? Obviously tempat yang tidak bukan nak cakap tidak dijaga lah, tidak tempat yang mungkin tak what is that word? Not as developed as Sri Lanka, India and Burma. So kita nak tempat yang kita masih boleh macam guna
taktik-taktik yang British selalu gunalah. Okay, so how do we do this? Sabah, kan? Kak Sarah dah cakap ada banyak orang yang ketinggalan, banyak orang yang mundur, so a lot of people will not know what's happening. So Sabah digunakan sebagai kawasan yang berpotensi menggantikan jajahan tersebut. Okay, so apa yang British nak dari Sabah? Dia orang nak sumber bahan mentah, okay, as well as kawasan pasaran. Ingat kalau dia sumber bahan mentah, right, raw materials, you need a continuous supply. What is continuous supply? Kalau kita orang ada macam kilang, takkanlah sekali je Kak Sarah perlukan bahan mentah tu. I need a lot of the bahan mentah. It's a continuous supply, berterusan. On top of that, I also want to sell the thing to people, right? So that's why we say kawasan pasaran. Okay, so that's why Sabah digunakan. Nombor 2, meneruskan dasar British dalam hubungan luar. So semasa pemerintahan SBUB, sebenarnya Sabah ni dari dulu dah dijadikan sebagai negeri naungan British. They are memang di bawah the protection of the British. Ingat perkataan naung is protection. So British memang dari dulu dah mengawal dia orang punya perhubungan luar negeri, dia orang punya pertahanan. So anything to do with Sabah, British memang dah tahu. So SBUB macam, you've been doing it for so long. Apa kata kau buat je? Okay, you dah menguasai semua benda. So might as well I just officially give you the title, serahkan Sabah kepada British tahun 1946. Faham? Yes, anybody? SBUB tu apa? Yeah. Okay, I'm going to write it down because siapa yang tak faham. Ingat, perkataan SBUB, okay, is Syarikat Borneo Utara British. SBUB. Kenapa dia dikenali sebagai Borneo Utara? Ingat guys, perkataan Borneo Utara dulu bila syarikat ni macam jaga atau mengendalikan Sabah, dia orang tukar nama Sabah kepada North Borneo. North Borneo or Sabah lah. Dulu is, they don't want to call it Sabah. Why is it called North Borneo? Because, well, it's the kawasan utara of Borneo, which is Sarawak lah. Okay? So, Syarikat Borneo Utara British is SBUB. So, Syarikat Company Borneo Utara Sabah British, that means they are a British-based company. It's a very long story. It's actually from 3, but just know that walaupun SBUB sebuah syarikat, tetapi syarikat dia orang memang ada macam diberikan piagam oleh British. They are given a charter, they are given an official document by the British government, kerajaan British, untuk jaga ataupun diberi macam, how do I say this? They are given the approval. How do I say this actually? Macam British, kerajaan British ni macam bagi chance kat dia orang lah. Cakap, okay fine, I officially agree that you memang the syarikat yang akan jaga kawasan Borneo Utara. Okay, tetapi this syarikat, kalau dia orang nak jaga kawasan Borneo Utara, okay, ataupun menduduki kawasan Borneo Utara secara rasmi, mesti dapat macam the approval from the kerajaan British. That's why kalau kita nampak sini, semua dikenali sebagai negeri naungan British, because British cakap, yes, ini macam I tolong jaga tempat ni, tetapi yang actually the person that will be doing the job for me would be SBUB. Okay, that's why British cakap, sesiapa yang nak buat bisnes dengan Sabah, macam mana Sabah nak buat dia orang punya pertahanan, their defense, their military, semua I jaga. Okay, so at the end of the day, SBUB ni dia bukan kerajaan British, tetapi diberi macam diberi the approval lah by the British to jaga the tempat. Okay, so please write it down guys. Syarikat Borneo Utara British ialah SBUB, or in English is called the North Borneo Chartered Company. Okay, the word piagam is charter, which is an official document. You guys are going to see that word again dalam bab 9 untuk form 5. I rasa kat sekolah cikgu dah habis. You guys punya bab 9. Bab 9 kita belajar tentang dasar luar Malaysia, and kita belajar tentang piagam PBB, iaitu the UN Charter. Alright, so just in case you don't know, charter is just an official document. Okay, faham ya? Okay, now we're going to move on. Okay, so kita nampak sini kebakaran di hospital awam Chesterton, Kak Sarah dah tunjuk tadi. So kalau kita tengok sini, masalah kewangan SBUB memang is the biggest kind of like
faktor kenapa Sabah diberikan ataupun diserahkan kepada British. Kerana sebelum meninggalkan Sabah, tentera Jepun memusnahkan kawasan-kawasan Sabah. Jesselton, Kak Sarah dah cakap tadi, Jesselton hari ini dikenali sebagai Kota Kinabalu. Alright, Kudat dan juga Sandakan, mereka merupakan macam bandar-bandar besar di Sabah. And of course, Jepun buat ni untuk yang dikenali sebagai taktik bumi hangus. So this is something the British already did. We talked about it dalam bab 3. British British gunakan taktik bumi hangus is basically burn everything. Because I tak nak I punya musuh dapatkan apa yang I dah buat di kawasan ini. So I macam bukan dengki lah, macam I nak memastikan dia orang tak dapat. So I'm just going to burn everything. If I can't have it, nobody can have it. So it is a tactic, definitely tactic untuk peperangan. So obviously bila kita kembali ke Sabah, kita macam alamak, kita sepatutnya ada hospital, tetapi tengok apa Jepun buat, diorang musnahkan. So jangan just cakap kejamnya Jepun. Tidak guys, Jepun is not the only one. When it comes to peperangan, it's about who win and who lose. So if it means that I kena musnahkan hospital untuk memastikan that I punya musuh tu akan kalah, I will do it. Okay, this is the reality of the world that we live in. Okay, untuk hidup kita senang, kita akan buat hidup orang lain susah. But that's the problem. That's why kita kena belajar sejarah, guys. Because kalau hidup orang lain susah tapi hidup kita senang sebenarnya, kalau kita tak tolong orang lain, what does that make us? We're not very good people, are we? Okay. So here, kerosakan memerlukan kos yang sangat besar. SBUB, Kak Sarah dah cakap tadi, sebuah syarikat. Diorang punya job is to make money, not to go and tolong the penduduk di Sabah, right? So SBUB memang tidak mampu menanggung kos ini. And tidak mampu untuk membangunkan Sabah. So because of this, diorang say, tak apalah, ambil je lah. Serahkan Sabah kepada kerajaan British. Kenapa? Kerana mereka kekurangan dana. Not enough money. Okay? Ini bandar Sandakan sebelum dibom oleh tentera Jepun, and then selepas dibom, everything gone, guys. Okay? Again, taktik bumi hangus. I'm sorry guys, my internet is quite bad. So can you guys hear me? Just give me a thumbs up. Can everybody hear me? Boleh dengar tak? Okay, baik. Terima kasih. Okay. Sekejap Kak Sarah minum air dulu Okay, marilah. Kita habiskan. So sini. Alright. Okay guys, kalau sesiapa yang tak tahu prasarana tu apa? Prasarana is another way of saying infrastructure, okay? All the kemudahan yang kita orang ada. Yang kemudahan yang boleh digunakan oleh semua orang. Okay. Bukan jabatan ni, jabatan ini hanya Crescent boleh guna. Atau jabatan ini Kak Sarah boleh guna. Tidak. Kemudahan is everybody can use. Okay. Last one, kita akan tengok 4.7, reaksi penduduk tempatan terhadap penyerahan Sabah. This one is quite important, okay, because sekarang kita nak faham, mungkin reaksi orang-orang di Sabah taklah se-ekstremis macam peristiwa sungkit berdarah. Maybe diorang tak ada rukun 13, diorang tak ada Rosli Dobi, okay, taklah se-radical. Tetapi kita kena faham kenapa reaksi penduduk tempatan is like this, and it's not the way that the people in Sarawak did it. Kenapa orang di Sarawak lebih radikal, and kenapa orang di penduduk tempatan di Sabah macam tak se-radical. Kita kena ingat, ini semua kerana dasar British. Okay. Penyerahan Sabah kepada British dikendalikan 15 Julai 1946. Nampak tak? Tidak mendapat penentangan daripada rakyat tempatan di Sabah. So ada banyak yang macam, okay. So mungkin ada banyak yang macam first time belajar, ada banyak student yang cakap kat Sarah, maknanya orang kat Sabah tu tak kisahlah tentang penyerahan Sabah tu. That means diorang macam, semangat nasionalisme diorang macam tak tinggi lah. Tidak guys. Bukan sebab diorang tak kisah tentang negeri sendiri. It's actually because of dasar British. Ingat, perkataan dasar means policy. Okay. Dasar in English is policy. Kalau tak tahu, tak apa. Dia macam action plan. Okay. Action plan. Plan. Dia bukan undang-undang. Dia bukan macam apa. It's a plan. Okay. Plan kita to put into action. Please write this down, guys. While I close the blinds, I cannot see.
Minta maaf. Okay? Alright, action plan. Sorry, somebody messaging. Dasar policy. Terima kasih. Betul. Yes, dasar is policy. Policy is action plan. What to do next? That's why macam kerajaan kita kan, kita orang ada parlimen. Ini kita dah belajar, you guys dah belajar technically untuk tingkatan 5. So kita orang belajar tentang macam the differences in perundangan, kita orang ada executive dan juga kita ada judiciary, right? So kita orang judiciary is mahkamah, okay? Mahkamah can only decide you salah ke, you betul ke, you guilty or not guilty, itu je. Akan menggunakan undang-undang untuk memastikan kita orang betul ke salah ke, undang-undang ini boleh digunakan untuk nak cakap kita macam guilty ke tidak, okay? That's it. Mahkamah memang tak ada kuasa langsung untuk menggubal undang-undang. So ingat guys, untuk menggubal undang-undang, okay, you know what, I'm going to write this down guys, because I feel that banyak student yang tak faham. So first and foremost, kita ada pengasingan kuasa kan, pengasingan kuasa di Malaysia. Okay, pengasingan kuasa kan, kita ada 3 kan. Satu is perundangan, iaitu dikenali sebagai legislative. Legislative, right? In English is legislative. I'll just put here lah, so that you guys know. Guys, my spelling today is amazing. Apologies. Okay, perundangan. And then kita ada kuasa executive. Okay. And then after that, kita orang ada judiciary, iaitu mahkamah lah. Ya Allah, guys. I told you, my spelling is amazing today. See, guys, it's okay to be human, okay? We make mistakes. Make mistake doesn't mean that we are stupid, okay? It just means that today we are a bit, we're not 100, okay? And it's okay to not be 100. So, kalau kita ada pengasingan kuasa di Malaysia, kita ada 3. So, Kak Sarah letak sini 3, so you know. Perundangan iaitu legislatif, kita di bawah legislatif kita ada parlimen lah. Dalam parlimen kita ada Dewan Negara, kita ada Dewan Rakyat. Guys, don't forget kalau Dewan Negara, okay, siapa yang akan memastikan siapa jadi senator dalam Dewan Negara, it's by state. Every negeri ada, dan juga ada yang di-Pertuan Agong, kita akan memastikan siapa yang dijadikan senator di Dewan Negara. We'll talk about that when time comes. Executive is basically kita orang punya kerajaan, guys, as in kerajaan like our Prime Minister's office. Okay? Dan juga macam cabinet lah. Ingat perkataan executive is to do, to buat, action, okay? And mahkamah, okay, is basically mahkamah lah, just like okay, tidak boleh menggubal undang. Okay, ingat parlimen, their job is to menggubal undang-undang. And untuk PM's office, kabinet, kerajaan kita, okay, their job is to menggubal juga. Tapi menggubal. Okay. Sila tulis, guys. Make sure that you know this forever and ever. Somebody asking questions. Yes. Terima kasih. Sila tulis, guys.
Okay, ingat So, a lot of students think that, oh, kalau kita kerajaan, kita orang punya macam menteri pelajaran, dia orang menggubal undang-undang. Tidak, mereka menggubal dasar. So, bila kita orang balik sekolah, bila siapa yang dapat pergi group A, group B, bila school holiday semua, itu semua dasar. Okay, whatever that's being decided for you to go back to school, your SPM and all that, itu semua dasar. To do. That's why we call it action plan. Okay, tetapi undang-undang is law, guys. Menggubal is to come up with the law. And again, kalau kita nak menggubal undang-undang, dia bukan macam masuk kat parlimen tu dalam Dewan Rakyat and be like, Kak Sarah jadi wakil rakyat untuk kawasan Kak Sarah, and Kak Sarah cakap, I want free chocolate for everybody. And then everybody pun jangan tepukan gemuruh, yes, semua orang akan dapat coklat, you dapat coklat, you dapat coklat. Tidak, guys. Okay, you have to sit down because ada wakil yang lain yang akan tanya, siapa nak bagi duit untuk nak bagi free chocolate kat semua rakyat Malaysia ni Oh, then another person will tanya, sebenarnya you nak bagi siapa sebenarnya? You nak bagi hanya rakyat Malaysia? Habis tu ada banyak orang yang macam permanent resident kat sini, you tak nak bagi pula. Oh, ini dasar diskriminasi ke? So you nampak tak? Dalam Dewan Rakyat, kita mesti ada perdebatan. Okay, we must discuss about the undang-undang. Alright, very, very important, guys. Okay. Jangan gelak, okay? Kita nampak kan, okay, you guys know that it is actually your right? You guys, when there are parliamentary sessions, bila parlimen dibuka, diorang ada sesi-sesi diorang, you can find it online, you guys can find ways for you to get access to it because it is actually your right as a Malaysian citizen to watch it. Sebab, ingat guys, Dewan Rakyat merupakan wakil-wakil rakyat. They are chosen by you and me. So ingat if they're not doing their job, you have to tell them to go. You gotta go. The next time for the election, I'm not voting for you anymore. Okay? I'm not telling you to cite anybody, guys. But that is, ingat, itu tanggungjawab kita juga sebagai rakyat. Not just untuk kita orang buang undi and kita orang macam melantik pemimpin yang berwibawa. Tak cukup, guys. Kita kena make sure that kalau pelantikan kita tu, okay, sesiapa yang kita jadikan sebagai wakil kita, the moment they're not doing their job and they're on slack and they're on buat macam apa masalah yang kita orang ada, they're on tak cuba untuk, menangani masalah itu, you gotta go. Simple as that. Okay? Just think about it this way. If you're working in a company and you're not doing your job, then should your boss keep you there? No, right? Okay? So really have to think about that. That is definitely your tanggungjawab, guys. You guys have the chance to vote very, very soon. So please make sure whoever that is going to, maybe you have older siblings or even your family members yang tak pernah vote, please go and tell them to go and register untuk mendaftar. Ingat guys, untuk kita orang when we have pilihan raya, kita orang nak undi tu sebenarnya itu hak kita sebagai rakyat negara kita. Itu hak dan juga tanggungjawab kita. So just know that walaupun you tak kisah pun, you macam malas lah, tak kena mengena dengan I pun, everything in this country has got something to do with you. Okay, everything. Macam mana orang buang sampah kat tepi jalan pun ada kena mengena dengan kita. Because this is our country, we only have one country, guys. So remember, there are a lot of things that you feel that maybe susah sangat untuk kita nak tahu atau susah sangat kita nak faham. Oh, I rasa bodoh sangat. I tak faham. Tak ada siapa nak explain kat I. Well, you have classes with Kak Sarah every week. Kalau ada benda you tak tahu tentang kerajaan kita orang, you tak tahu tentang proses macam mana nak mengundi, you can ask me. You can ask a lot of people. There are a lot of resources for you guys. So don't just sit there and tell me, oh, Kak Sarah, nobody cares about my thoughts. Nobody cares about my feelings. Well, you have to tell them that you are responsible for your life. You have to make sure that you make the good decisions in your life, guys. Jangan tunggu untuk orang lain buat keputusan untuk you. Faham tak? Okay? And don't ever let any adult make you feel silly, make you feel stupid, make you feel like you're never asking questions, and that if you ask questions that you are so stupid, you are not stupid. You just don't know. And so it is my duty and everybody else's job as adults to help you. Faham guys? Please remember this. And jangan dengar bila orang cakap, alah benda-benda politik ni tak ada kena mengena dengan you lah. The entire syllabus kita, curriculum kita untuk sejarah, semua tentang politik. Ini memang betul-betul tanggungjawab kita untuk memahami.
Okay? So please remember this pengasingan kuasa. If you can remember this, you will remember everything for life about how to run our country. Okay? So sekarang I will stop and I will go to other things. Mari. Okay. So, dasar British. Ingat British menindas. Okay, British menindas kegiatan berpersatuan. British bukan bodoh, obviously. They are the biggest, like penjajah ever. So untuk dia orang tahu. Kalau rakyat ataupun penduduk tempatan di Sabah, dia orang semua pergi sekolah. Kalau dia orang semua macam start to ada macam kesedaran politik. Okay, diorang macam mula buka mata, diorang tahu that sebenarnya I tengah kacau hidup orang ataupun I macam mengeksploitasi diorang punya sumber bahan mentah untuk kepentingan ekonomi sendiri. Then they're going to get out and fight. So apa kata, I menindas je semua kegiatan berpersatuan. Menindas is to basically oppress. Oppress is basically keep you down, shut you down, don't allow you to move, don't allow you to get up. It's because kalau you orang pandai, kalau kita orang di Sabah semua orang pergi sekolah ataupun dapat akses kepada whatever information that we need, kita orang akan macam sedar that British ni memang tipu kita. Memang mengeksploitasi kita orang. So, the British don't allow. So that's why kita tengok sini, penduduk Sabah terdiri daripada pelbagai kumpulan etnik yang berbeza. Macam di tanah Melayu, right? Kita ada orang Cina, kita ada orang India, we have Malays, we have the Eurasians, we have the Ceylonese. Ceylonese not the same as Indian, right? So many different ways, kan? Kita orang pun ada banyak sistem kepercayaan, banyak pertempatan, banyak kegiatan ekonomi yang berbeza. We all live very far away from each other. We're not friends with each other. So what do we do? Ini memang sukar untuk pemimpin Sabah menghimpunkan kesemua kumpulan etnik mereka dalam satu pertubuhan. You have to remember guys, if you see the map kan, kawasan dia orang agak besar. And banyak kawasan di Sabah merupakan kawasan pedalaman. Okay, and if it's kawasan pedalaman, dah lah kita orang tak ada, what do you call it? We don't have any sort of perhubungan. Kita orang punya macam pengangkutan also not great. We don't have enough railroads. Kita orang tak ada jalan raya. How are we going to go to each other, right? So, because of this, okay, not as many persatuan yang ditubuhkan. Tapi ada juga, okay, so whatever pertubuhan yang ditubuhkan ialah Persaudaraan Sahabat Bernapas Sabah, dikenali sebagai PASPA. Sahabat pena ini datang dari tanah Melayu actually, alright. And then kita ada Persatuan Kebangsaan Melayu di Sabah dipimpin oleh Tengku Nordin, Zakaria Gan dan juga Abu Bakar K. Ahmad. You've seen their names before, especially dalam bab 2 when we discuss about nationalism, okay. Then kita ada Barisan Pemuda, bukan Barisan Pemuda Sarawak ya, Barisan Pemuda Sabah yang dikenali sebagai BARIP, yang dipimpin oleh Mandur Muhammad Sharif, Imam Suhaili Yaakob, which is this guy right here, Seruji Yaakob dan Zulkifli Apong Abang Abdul Hadi. I always get that name wrong. So I understand if you get it wrong. So you just have to keep reading it and reading it and reading it to remember. So apakah fungsi pertubuhan-pertubuhan ini? Ingat guys, mereka bukan pertubuhan seperti parti politik. Parti politik ingin berkerajaan sendiri dan ingin menjadi macam ketua ataupun macam perintis untuk kerajaan di negeri mereka. So, parti politik are the people that actually want to become your new kerajaan. Okay? Whereas persatuan, their job is their association. They're not just a group. What is it that they want to do untuk memperbaik keadaan ekonomi dan politik kaum Bumi Putra. Okay? Sebelum kita nak dapat kerajaan sendiri, macam mana kita nak berkerajaan sendiri kalau orang kita di Sabah memang masih mundur? Kita orang punya ekonomi pun tak baik. So many of us yang ada banyak anak ke, ada banyak keluarga and then tak dapat macam jaga keluarga kita. So dari segi ekonomi, kita orang masih mundur. Dari segi politik, tak payah cakap lah. Ada banyak orang di Sabah yang belum dapat pendidikan. So macam mana kita nak dapat kemerdekaan kalau kita orang tak ada kesedaran? So, this persatuan is there untuk memperbaik keadaan ini. Okay, so basically to find a way to mendesak kerajaan untuk tolong dia orang lah. Okay, so pemimpin persatuan bergiat aktif untuk membangkitkan kesedaran politik dalam kalangan masyarakat setempat. You don't know apa British tengah buat? Jom I explain to you. Okay, so bila British macam, you tengah buat apa tu? So British khawatir. They are very, very worried because they're like, oh my God, you are going to open up and realize that you
I'm going to tell everybody that I have been cheating you. Alamak, I don't like this. That's why British cakap pengaruh ini akan menggugat kedudukan British di Sabah. Because everybody going to open their eyes. British don't want that. Okay, so British kena melumpuhkan gerakan nasionalisme ini. Sama macam taktik bumi hangus yang digunakan, okay, oleh Jepun, oleh British dalam peperangan. The whole point of all of this is untuk melumpuhkan gerakan nasionalisme. What is the word melumpuhkan? Dalam bahasa Inggeris dikenali sebagai paralyze. What does it mean bila kita lumpuh, guys, atau paralyze? Kita tak boleh jalan, cannot get up, cannot move. And if we cannot get up and cannot move, if I'm a vegetable on the bed, I cannot go anywhere. Kalau Kak Sarah nak pergi tandas, if nobody help me, can I go? I cannot go. Right? So that's the idea. I want to paralyze you, so you will always need the British. That is why British bertindak secara halus, ya, halus, untuk menawarkan jawatan penaikan pangkat kepada semua ahli persatuan. So secara halus ni macam secretly and trying to make it like, okay, macam mana I am going to get you to stop doing work for your persatuan. So instead of telling, Imam Suhaili aku, stop, I tak nak. Who gonna listen, right? So if I hire, let's say, I cakap ke Amira, hey Amira, you are so smart lah, you're so good at what you're doing. You nak jadi tak? I bagi you, naik pangkat you. Tapi you kena move to another city. You move lah, boleh lah, you're so smart. I give you everything you want. I give you more money, I give you better job. Tak? Obviously, Amira will think about it. Oh, I ada keluarga, I kena jaga, tu banyak duit. Maybe I will go. Okay, I think it's a good idea I go. So when Amira goes, then siapa yang akan mengendalikan dia punya persatuan? Dah tak ada siapa. So, persatuan itu mati. Okay? There you go. Ataupun tidak bergiat aktif dah. That's what the British want. Alright. So British juga memindahkan ahli dan pemimpin aktif dalam gerakan berpersatuan ke bandar lain. Dulu guys, kita tak ada WhatsApp, tak ada Telegram, tak ada Zoom, tak ada email tau. So if Amira moves from KL to Penang and Amira cannot fly in and out all the time, then what's going to happen to Amira? Will Amira still keep in touch with KL? Not really. Because Amira is busy with her life. Okay? So akhirnya persatuan ini semua jadi lemah kerana mereka mengalami masalah kewangan juga. Number one, memang tak ada duit. Okay. And then secondly, banyak pemimpin mereka yang berkebolehan semua ditukar ataupun dipindahkan kepada okay. Kita barik pengiran dihantar berkursus ke SITC, Sultan Idris Training College in Tanah Melayu. HM Saleh ditawarkan bekerja dengan kerajaan, so busy dah tak ada kerja dah untuk persatuan. Mando Sharif, oops guys, my internet. Mando Sharif, kita orang ada Mando Sharif yang pulang ke Indonesia, Imam Suhaili berpindah ke Pulau Labuan, Seruji Yaakob menyertai Khairat Jumaat Muslimin, another group. So everything died. And then untuk PKML di Labuan, Tengku Nordin dipindahkan ke Jesselton. Dari Labuan nak pergi KK in September 1946. Lepas tu ditawarkan bekerja di Treasury Jesselton. Treasury is perbendaharaan. Basically they're like finance department, okay. Then eventually Tengku Nordin kembali ke Tanah Melayu. And then Zakaria Gan ditukarkan dari Labuan pergi ke KK, Kota Kinabalu atau Jesselton. Apung Kerahu ditukarkan dari daerah Tawau, move to Sandakan. So again, PKML ni kalau tak ada pemimpin, then what happen? Die. Okay. So you guys can see these are the groups of PKML guys. This is from Persaudaraan Sahabat Benar Labuan. Alright. Yeah. Okay, so also known as PAS-PAS. Okay, PAS-PAS yang cawangan di Labuan in 1940. Okay, all of them end up moving, and then all the kegiatan berpersatuan semua dah tidak bergiat aktif dah. Okay, itu nombor satu. Dasar British yang menindas kegiatan berpersatuan. Kalau you bersatu, ingat tak kita orang peribahasa, bersatu tegak, bercerai roboh. Kalau kita bersatu, we can work together, we are going to win. Tetapi kalau kita diceraikan, and that's the British punya dasar tau. Divide and rule. Okay, they love to do that. Dasar pecah dan perintah. So if I put everybody away from each other, then lagi senang nak jaga. That's what's happening, and that was what happened in Tanah Melayu, right? Kita orang Cina hanya di kawasan orang Cina, orang India hanya di kawasan orang India, orang Melayu hanya di kawasan orang Melayu. So ini dasar pecah dan perintah. And then nanti dalam bab 5, bab 6 British ataupun bab 7 even British akan cakap, oh,
you guys kena kawan lah baik sikit. Janganlah macam ni. Janganlah macam tak nak kawan. Lepas tu orang Cina semua macam, orang Melayu semua ingat orang Cina komunis. Orang Cina semua ingat orang Melayu macam malas. And then semua orang cakap orang India macam ni, macam tu. Janganlah macam ni. Kalau nak berkerajaan sendiri, you have to bekerjasama. Tetapi siapa sebenarnya yang buatkan kita orang not friends in the first place? It was the British. Ini dasar mereka. So ingat, anytime ada satu grup tak puas hati dengan grup lain, ini sebenarnya bukan sebab kita tak puas hati dengan each other. It's because ada orang yang sebenarnya dah jadi penghasut lah, that actually make us feel like we have to hate each other when they are actually the problem. Okay? Jom kita tengok. Okay, mengahadkan peluang dalam pentadbiran. So that's the second thing. Okay, the British cakap, kalau I kasih you chance untuk kerja dengan I, then you dapat pengalaman. And then kalau you dapat pengalaman, then you are gonna ask for kemerdekaan. Oh, I don't want that. Okay, so British mengahadkan peluang. So instead of 50%, they only give 20% yang boleh dapat. Okay, so instead of like 40-50 people that get to work for the kerajaan, maybe they choose less than 10 people dalam pentadbiran British kerana ingin mengahadkan penduduk Sabah supaya mereka kurang pengalaman. And again, kalau kurang pengalaman, kita orang ni macam we don't know anything. So macam mana nak buat benda the bureaucracy British way, which means that how do we do things the British way? How do we follow sistem pentadbiran modern sikit? Kita tak tahu because nobody taught us. Okay? And then you forever need them. And then forever they will jaga you. Jaga you. Okay? Ini semua taktik, guys. Okay? Betul, Alia. Memang betul. It's true. Macam, you don't need each other. But then after that, oh, now you have to be best friend. That's why macam, kalau kita imagine lah guys, kita semua macam, we're not friends with each other. From the time we are small until we grow up, your parents say, don't friend with that boy. Amira jangan kawan dengan Alia. Alia jangan kawan dengan siapa lagi kat sini? Savita. Savita jangan kawan dengan Manchen. Jangan kawan dengan Crescent. So our whole life, guys, we let everybody tell us don't friend with each other because they are bad. And then one day, your mother father come to you and say, you baik pergi kawan dengan dia orang. You pergi best friend dengan dia orang. Kalau tak, I tak bagi you buat benda. I tak bagi you benda yang you nak. How are you going to do it? It's very hard, guys. Alright? So again, masalah dia bukan masalah antara orang Cina ke, orang India ke, orang Melayu ke, orang Iban ke, orang Melanau ke. No, guys. Actually, it's because dasar-dasar yang digunakan oleh British sebenarnya memang they really ruin our lives lah, guys. And that's why we have the horrible things that we have today in Malaysia. Okay? Next one, kita ada kepentingan sosioekonomi penduduk tempatan. Kak Sarah dah cakap dah. And again, to remind everybody, mana kita nampak perkataan sosio means social life, right? And economy is kita orang punya, dari segi pekerjaan, dari segi I guess our salary, how much money we earn. Hidup kita berdasarkan berapa banyak duit kita ada. Simple as that. Okay? So, how can you own a Ferrari kalau kita hanya kerja sebagai, again, there's no shame in working at 7-Eleven, but working at 7-Eleven means you only earn 2,000-3,000 ringgit a month. Nak beli Ferrari is how much, guys? Hampir 1 juta. Okay? Nak bayar road tax, nak bayar ni, nak bayar tu, banyak sangat benda. Okay? So, a person that only earns 3,000 ringgit a month cannot buy a Ferrari. So dari segi socio-economy, obviously their lives, they have to pay attention to the kind of car that they buy. Mungkin I boleh mampu, kalau I earn 3,000 ringgit, I hanya boleh mampu my V. My V tu pun macam, cannot be the super, like, all the features my V, right? So yeah. Okay, so you have to remember socio-economy is really, really our lives, our social lives, berdasarkan kita orang punya pekerjaan. Berapa banyak duit kita dapat. Okay, so sini, kalau Sabah diberikan kepada British, diserahkan kepada British, ini sebenarnya ada banyak penduduk yang juga rasakan ini memang peluang lah, golden opportunity untuk melibatkan diri dalam pentadbiran. Okay, kalau kita orang yang, okay, yes, British mengahadkan peluang kita,
Tetapi sesiapa yang dapat peluang tu, mungkin kita dapat belajar macam mana nak mengendalikan kita orang punya pentadbiran. And then on top of that, those yang tak nak tak nak kerja untuk kerajaan, diorang dapat memajukan bidang perniagaan mereka, because British memang ada macam konteks, right? So kita boleh dapat macam pelabur luar. On top of that, kita orang pun boleh meluaskan jaringan perdagangan. Jaringan is network. Right? Okay, our network, more places to sell. And remember guys, the more we sell, the more money we earn. That's the idea. Okay, so Sabah memang ada orang yang rasa, okay, Sabah ni mungkin akan dibangunkan betul-betul selepas peperangan kalau kita diberikan kepada British. Okay, so ada banyak yang mungkin tak cukup kesedaran politik. And then of course on top of that, ada juga yang enggan melibatkan diri dalam aktiviti penentangan penyerahan Sabah kepada British, because mereka tahu memang ada hikmahnya kalau kita orang bekerja sama dengan British, sebab British boleh tolong kita dalam aspek A, B and C. Understand? You can support Proton. Yes, Proton is okay. Proton is automobil pertama, and Pro 2 is automobil kedua, something like that, right? Proton is first and then Pro 2 is second. This is something that you guys belajar dalam bab 8 untuk form 5. Kita belajar tentang dasar-dasar ekonomi. Okay, and Proton tu memang our how do I say this? Syarikat syarikat pembuatan kereta di Malaysia, because our Prime Minister at that time, Tun Dr. Mahathir, said that kita perlukan our very own kereta national. And of course ini dapat, most of the reason why Tun Dr. Mahathir nak bukakan this new company untuk buat kereta Pro 2 ke Proton ke ataupun Modernas untuk like bikes and stuff, okay, is because kita orang nak dapatkan lebih peluang pekerjaan untuk penduduk tempatan, for our Malaysians to get jobs, and then of course the money is coming from the Malaysians, and then Malaysians get the money, then Malaysians make the car, so all the money is with us, so we earn money from each other, which is a good thing lah, rather than we give money to other people. Okay, so ingat, penyerahan Sabah kepada British tak dapatlah bantahan daripada penduduk tempatan. Actually the reason why is because ramai yang tidak memahami tujuan penyerahan. Okay, I already told you guys, banyak orang tinggal di kawasan pedalaman, so most of the time diorang pun tak tahu macam what's happening guys. Why are all these white guys here? What are they doing? Go away. Okay, so a lot of them memang tak cukup macam pendedahan. So banyak yang mungkin tidak memahami tujuan penyerahan Sabah kepada British. Sama je in their eyes lah. Okay, and then of course as I say, ini kerana dasar British yang menindas kesedaran nasionalisme. British memang tak nak orang tahu pun. I don't want you to be understanding. I don't want you to be aware of what is happening. Okay, and so kenapa diorang nak buatkan dalam kalangan anak watan? Ingat apa itu anak watan? Anybody nak try anak watan tu apa? Anak watan, anybody? Jom kita try. Okay, jom kita tengok siapa jawab. Bumi Putra, okay. Almost there. Anak watan is anak negeri lah, something like a Bumi Putra, okay. Tetapi macam penduduk negeri sendirilah, anak negeri, penduduk kampung, the orang asal of the place lah, or the people that stay there in the kawasan. Okay, so that's anak watan. Alright, so gelombang, the wave of kebangkitan nasionalisme di Sabah hanya berlaku bila British cakap, okay fine, time for you guys to berkerajaan sendiri di Sabah. Go. Time for you to pack your bags and learn how to do it, so that you can berkerajaan sendiri. Okay, so that time, then ni orang macam, oh yes, we should know what's happening in our country. Itulah. Okay, understand, yes? Okay, so sini kita kena nampak dasar British selepas perang terhadap Tanah Melayu, Sabah dan Sarawak menyebabkan gelombang kebangkitan nasionalisme untuk membebaskan tanah air daripada belenggu penjajah, from the clutches of the penjajah. So tak kisah whether it's Tanah Melayu, Sabah dan Sarawak, kita orang sekarang tahu dah, selepas peperangan kita orang dah macam, kita dah jelak, we're like over it already. We're like, okay,
you come back here and you say you want to help me, and then you don't help me, and then you datang dengan idea-idea baru you yang macam tidak membawa keuntungan kepada penduduk tempatan. So you buat apa ni bu? Okay, let's get up and fight. So semangat nasionalisme memang menaik lah. Okay, memang naik selepas like British kembali selepas peperangan lah. Okay, anak negeri, thank you very much, very good. I really love that Alia and like Crescent are like writing things down just in case everybody asks. Okay, so with that you are done. Yay. Okay, macam mana kita orang nak guna buku teks ni Ada banyak yang tak tahu sebenarnya dalam buku teks ni kita ada section tentang nilai patriotisme iktibar di keluarga negara. Ini semua jawapan yang kita boleh gunakan untuk jawapan-jawapan kebat. Kita boleh guna untuk kesimpulan as well. All of it is here, all of it is here. All of it is here, so you can reuse it. So please use your buku teks properly, okay? Tak payah pergi beli buku rujukan yang macam hebat, yang macam cantik, tak cukup, okay? All of this is it's not enough, guys, if you just go and buy a fancy buku and then after you never open it. So please know that it's in page 1, 2, 3, kita boleh dapat semua jawapan kebat kita. Okay, now let's go through a few things that Kasara nak you guys buat sekarang. I know there's 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, somebody hilang just now. Somebody came in and then hilang. So there is a few of you, and I don't know whether there's anybody watching on streaming. Tetapi I want you guys to try these 2 questions. So we still have like maybe 20 minutes with each other. So I want you to try these 2 questions, and then in 10-15 minutes I'm going to discuss with you. Okay, so I'm going to open up. Okay, so oops. Okay, so sini, okay, untuk sini kita tengok bincangkan perkembangan kegiatan berpersatuan di Sabah dan tindakan yang diambil oleh British untuk menghalang perkembangan tersebut. Sesiapa ada buku teks isi muka surat 116 dan 117. Ingat, ini semua perlukan fakta, huraian dan juga contoh. So ni memang soalan fakta lah, okay. And soalan kedua ialah this is the one that's most important. So you don't have to write everything down untuk soalan pertama. I just want you to tell me where it is. If you can write it down, that would be great. And then soalan kedua is the most important because I want to discuss with you about this. Pelbagai cabaran yang dihadapi oleh negara kita, kan? So pelbagai cabaran is a lot of challenges that we've been through untuk kekalkan kedaulatan negara. Alright, so jelaskan langkah-langkah untuk mengatasi apa? Mengatasi cabaran yang dihadapi kita, okay? So, you don't have to tell me what is the cabaran, you have to tell me what is the langkah, because they're asking you to jelaskan, explain the langkah. So, ini bukan soalan 2 section, dia bukan tanya, nyatakan cabaran dan berikan langkah-langkah. Dia tanya, apakah langkah kita untuk mengatasi semua cabaran yang dihadapi oleh negara kita. So, this is a very general question. Ini soalan yang memang sangat-sangat popular ya guys. Sangat-sangat popular untuk soalan essay. Doesn't matter whether it's form 4 ke form 5, dia akan selalu tanya tentang kedaulatan dan juga langkah-langkah untuk mengatasi cabaran di negara kita. So please look at the question, you guys can write it down. I will discuss with you the essay in a bit. Okay, so you guys have at least 10 minutes to try to write down. You don't have to write the full essay, just write down your points, your fakta, your huraian, your contoh, your kesimpulan, then we can discuss together. Okay, your 10 minutes starts now. Fessie, you can put this, you can, what do you call it? Pause the recording because I'm giving them 10 minutes. Sila bagi thumbs up, guys, that you know what I just said. Thank you. I'm halfway coughing here, so I'm going to mute myself.
1 more minute, okay, everybody? Then we can discuss. I can call you guys randomly. So be ready. Kalau be ready tu kena turn on your mic Terima kasih. Minta maaf. Thanks, Alia, my helper. So many of you are my helper today. Hey! Crescent belum habis soalan 2. Michelers. Okay, Crescent, just come up with a few ideas. I give you 1 lagi minit. Just a few ideas, tak payah jawapan yang lengkap. Okay, just the fakta. Kak Sarah boleh tolong huraikan. Okay? 1 minit. Okay, Alia hilang. I think it's Alia's internet.
Okay guys, marilah. I will wait for Alia, but I think it's internet. Tak apalah. Okay, we'll just start here. Okay, wait. If I give you the answer, kita start dengan Savita. I haven't heard Savita's voice yet. Savita, untuk soalan kedua tentang cabaran. Are you there, Savita? Yes. Soalan kedua yang tentang cabaran. Apakah langkah untuk mengatasi cabaran-cabaran yang dihadapi? Bagi satu fakta yang Savita ada, whatever that you have. Try je. I think Savita is typing. As Savita is typing, we ask somebody else. Let's ask Amira lah. Amira was the first to come to class just now. Amira, untuk soalan kedua, apakah langkah pertama yang Amira boleh berikan sebagai contoh untuk mengatasi cabaran di negara kita? Is everybody going to type? You can just answer verbally, it's okay also. Amira? Savita's internet also? Amira? Anybody? Manchen? Hi guys. If everybody quiet, then how Kasara gonna see your answer? Wrong or right? Right. Okay, never mind. We don't want to waste time. Hi. Yes. Okay, Crescent, sila bagi satu. Kalau Dajina nak try juga, Manchen want to try also can. Crescent, you want to give it a go? Fakta pertama untuk cabaran dan langkah kita untuk mengatasi cabaran. Halo Kak Sarah. Hai. Memupukkan semangat patriotisme dalam kalangan rakyat. Oh, very good. Very good jawapan. Cikgu, you mesti happy gila. Okay. Langkah, okay, memupuk semangat patriotisme. Okay, good. How? Macam mana Crescent nak huraikan? Nak memupuk dengan cara apa? How do we do it? How? Macam mana? How you plan to do it, Crescent? What is your huraian for that? So yes, nak memupuk semangat patriotisme tinggi, semangat nasionalisme tinggi, all also okay. Sesiapa yang letak nasionalisme boleh, sesiapa yang letak patriotisme okay, tetapi bagaimana? Macam mana Crescent nak huraikan? It's okay, Crescent, if you cannot answer in English, in Malay you can answer in English. I can help you translate. Crescent? I rasa hari ni macam kita orang communication breakdown, guys. Can you guys hear me? Or am I out of my mind? Okay. You know what? I'm going to open up the share screen so that you guys can take a look, see. Alright, so cabaran yang dihadapi again, Kak Sarah nak explain that kita tak nak cabaran, kita orang nak langkah dia sebenarnya. So number one, kalau Crescent tadi cakap, kita mempunyai semangat nasionalisme yang tinggi, memupuk semangat nasionalisme tinggi, memupuk semangat patriotisme yang tinggi, okay only, okay, all okay with me. Bersyukur dengan kemakmuran negara kita, you want to huraikan macam mana kita memupuk semangat nasionalisme dengan kempen di sekolah ataupun mengajar sejarah ataupun mata pelajaran sejarah di sekolah, that's also okay, boleh digunakan sebagai huraian dan juga contoh. For example, most important thing, salah satu cabaran yang dihadapi oleh negara kita is masalah pertahanan kita.
Okay, a lot of the times kita orang punya pertahanan lemah, and because kita orang punya pertahanan lemah, that is why ada banyak penjajah yang datang and menguasai kawasan kita, right? So the first thing we should do, langkah pertama untuk mengatasi cabaran yang dihadapi negara kita ialah untuk mengukuhkan sistem pertahanan kita. What does that mean? Mengukuhkan sistem pertahanan. So for example, kalau kita kukuhkan sistem pertahanan kita, what exactly can we do? So for example, we come up with mempertingkatkan senjata moden untuk tentera kita ataupun memberikan latihan untuk tentera kita. Maybe you can also talk about mengetatkan kawasan sempadan kita, right? Strengthen our borders, that kind of stuff, right? Second one, membanyakkan dialog antara pemimpin dan rakyat, okay, dan untuk kita melantik pemimpin yang berwibawa. Pemimpin yang berwibawa is somebody that has the ability to do the job, okay, and actually like ada rasa macam tanggungjawab lah. That's why bila kita membanyakkan dialog antara pemimpin dan rakyat, we have to make sure that we also have people yang taat kepada arahan pemimpin. So of course, this is something that we should do as the rakyat because it's our duty to, follow the orders, because that's the idea, guys. Before we even have arahan pemimpin, kita perlu ada pemimpin yang kita lantik yang betul-betul berwibawa, yang tahu tentang tanggungjawab besar mereka untuk jaga negara kita, right? So that's what we mean by banyakkan dialog antara pemimpin dan rakyat, because the dialogue here is a conversation. Because again, bila kita melantik pemimpin yang berwibawa, pemimpin berwibawa faham that ini tanggungjawab diorang. So they have to have a conversation dengan sesiapa yang melantik mereka untuk dijadikan pemimpin. Because remember, how can we choose our pemimpin? We choose our pemimpin mostly because we have to choose wakil rakyat dalam Dewan Rakyat. Okay, this is something that you guys already belajar in Form 5. Next one, kita nak melantik pemimpin yang rational dan bijak mengawal emosi, don't use their feelings to run our country, because running the country, menjalankan pentadbiran yang cekap dan pentadbiran yang baik untuk negara, untuk memastikan pentadbiran negara kita lancar, is not, hari ni Kak Sarah marah dengan semua orang, so I bing bang bong everything because I cannot tahan my emosi. That's the point. Sebagai pemimpin, kita orang punya emosi has nothing to do with this. It's about what's best for the rakyat, what's best for the people, rather than getting angry about everything. Alright, so when you have a leader that doesn't know how to control their emotions, then they make everything personal, and that is bad, guys. Okay, of course, langkah untuk mengatasi apa-apa cabaran yang ada dalam negara kita, kita orang ada banyak orang tau guys yang guna WhatsApp, so media sosial untuk menyebarkan berita palsu ataupun menyebarkan ide-ide yang palsu dan akan macam hasutan jugalah, okay, yang akan memecah belahkan rakyat. Kita orang ada orang hantar benda tentang macam sentimen-sentimen perkauman. That's not good. Chinese, Indian, Malay doesn't really matter. Orang Sabah and orang Sarawak as well. When we send stuff like that, means that kita sebagai rakyat memang kita tak peka, and kita orang tak kisah tentang perpaduan rakyat dan perpaduan negara. So remember guys, untuk memastikan kita orang kekal sebagai negara yang stabil, negara yang makmur, negara yang aman, we must have the people work together with everybody as well. Okay, that is why it comes back down to kita harus syukur dengan kemakmuran negara. Okay, and of course lead to Crescent's idea of semangat nasionalisme yang tinggi. Kita juga, like I said just now, taat kepada arahan pemimpin, and of course berani mempertahankan hak kita. Bukan sahaja hak sebagai a certain group, tetapi hak kita sebagai rakyat Malaysia. What is our hak? What is our right? Our right is to make sure kita ada kerajaan yang bertanggungjawab, negara yang stabil, ekonomi yang membawa kemakmuran, and of course anak-anak dan juga rakyat Malaysia yang bersatu padu, yang ada sikap toleransi, yang berwawasan, okay, yang ada daya saing yang tinggi, they want to be competitive. Competitive not because it's like, I want to be smarter than my friends. Bukan. It's about, if I do well in school, my friends do well in school, then kita dua-dua boleh naik. And bila kita naik, kita boleh bawa everybody else to naik with us. And then kita semua berjaya. That's the idea. Kak Sarah cakap tadi kan. If one person is
very very successful. Kak Sarah seorang je yang berjaya. Semua orang lain orang Kak Sarah semua tengah sengsara. Semua mundur atau ketinggalan. Does that make me a good person? No, because sepatutnya I yang ada access, patutnya beri pertolongan kepada sesiapa yang ketinggalan. Itulah maksudnya toleransi. Maksud bekerjasama. Kalau kita betul-betul sayang negara kita, kita harus bekerjasama. Bukan saja, oh ini negara I, kalau you tak suka, you caw. Tidak. That's why kita belajar sejarah, guys. Okay? Understand? Kalau kesimpulan, apa yang kita boleh bagi as kesimpulan kita? Anybody nak try? Apa kita boleh guna sebagai kesimpulan? Anybody want to try? Untuk kesimpulan, kita talk about how tuntasnya kedaulatan dapat memajukan ekonomi negara. Oh, tuntasnya kita perlu memastikan kita orang menggunakan langkah-langkah tersebut untuk memastikan kestabilan politik dan negara kita. Oh, maybe we can say kita kena faham that dengan langkah-langkah tersebut kita boleh memastikan negara kita sentiasa daulat, sentiasa ada kuasa tersendiri untuk mengatur segala urusan dalam negara tanpa campur tangan kuasa luar. That's the idea, guys. Kalau kita nak mengekalkan kedaulatan kita, kita orang tahu that kita perlu ada kuasa tersendiri untuk jaga negara kita. And all the cabaran that we have, ini adalah langkahnya untuk menghadapi cabaran ini. So what is the kesimpulan? Kita harus bekerjasama. Kita harus memastikan kita orang bekerjasama untuk negara kita sentiasa berdaulat, untuk memastikan negara kita sentiasa aman, that kind of stuff. Okay, so kesimpulan again, guys, is yes, amboi si Crescent ni. Okay, so that's the idea, guys. Okay, the idea here is that we have to always use the kesimpulan is what is it that we need to do. So langkah-langkah ini langkah dia. And kenapa? Untuk memastikan negara kita berdaulat lah. That's the idea. Okay, so please make sure that setiap kali kita ada fakta dan kita letak huraian, dan kalau kita nak bagi contoh, kita perlu ada kesimpulan as well. Okay, every single fakta. Kalau tak ada, then your teacher is not going to give you full marks. That's what you want. Kita nak markah penuh untuk semua jawapan kita. Okay, so Kak Sarah akan hantar and for soalan essay kita tadi untuk nombor 1, we can go back to page 116 dan juga 117 untuk tengok. Basically, I can tell you here untuk soalan nombor 1, what is it you can put? It's all of this. Dia 8 markah kan? Semua ni under British menindas kegiatan berpersatuan dan juga mengehadkan peluang pentadbiran. Semua ni. So basically nombor 1 dan juga British menindas kegiatan berpersatuan dan juga mengehadkan peluang dalam pentadbiran. So basically everything under dasar British. Okay. Alright, today change place. Yes. Amboi, si Crescent ni. Tahu pun Yes, I'm away actually. Thank you. I'm just away today, but I thought it would be. I still want to be here for you guys. So yes. Okay. So now I'm going to go and go check my nose because I'm like cold. I will see you guys next week. Kak Sarah akan bagi